Round 1! Fight! Clown wins! Round 2! Fight! Clown wins! Me! Round 1! Fight! Jeju! Lee wins! Round 2! Fight! Take a tie! Take a tie! Clown wins! Final round, fight! Lee wins! Round 1! Fight! Lee wins!
Round two, fight! Lee wins! Isoguchi! Round one, fight! Take a look at it! Korea fight! 小心下士! Misoguchi wins! Round 2, fight! Zenju! Korea fight! Korea fight! Zenju! Take a look at it! Take a look at it! Korea fight! Korea fight! Take a look at it! Chinta Korea fight! Zenju fight! Zenju! Korea fight! Zenju! Yeah! Zenju! コリアファイ Lee wins! Final round, fight! Misoguchi wins! Lead! Round 1, fight! Korea fight! Chetta! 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 Korea fight! Lee wins! Round 2, fight! Take a look at it! Take a look at it! Chinta! Take a look at it! Korea! Zenju! Chinta! Korea fight! Chinta! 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 Take a look at it! Chinta! Kumei-kun-tai! Zenju! Hiya! Chinta! Chinta! Korea fight! Misoguchi wins! Final round, fight! Korea fight! Zenju!
Mizoguchi wins! Lead! Round 1! Fight! Lee wins! Round 2! Fight! Mizoguchi wins! Final round, fight! Lee wins! Mizoguchi, round 1, fight! Lee wins! Round 2! Fight! Shit!
Mizoguchi wins! Final round, fight! Mizoguchi wins! Lead! Round 1! Fight! Lee wins! Round 2! Fight! Zetsu! Lee wins! Victorious! Round 1! Fight! Tiger! Victorious wins! Round 2! Fight! Tiger! Lee wins! Final round, fight! Victorious wins! Zazie! Lead! Round 1! Fight! Zetsu! Zetsu! Zetsu Hiya! Zetsu! Tiger! Zetsu Hiya! Lee wins! Round 2! Fight! Zetsu! Zetsu!
victorious wins! Final round, fight! Tiger! Zenju! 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 Yeah! Zenju! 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 Wins! Lead. Round one. Fight! Tiger! Victorious wins! Round two, fight! Tiger! Zenju! Zenju! Take up Tai! Double German! Victorious wins! Lead. Round one. Fight! Tiger! Zenju! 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 Malstorius wins! Round two! Fight! Tiger! Double German! Tiger! Double German! Tiger! Double German! Hiya! Yeah! Malstorius wins! Round one, fight! Tiger! Zenju! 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 Take up Tai! Lee wins! Round two, fight! Zenju! Zenju! Double German! Tiger! Zenju! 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 Zenju!
Lee wins! Sam Chai, round one, fight! Macho! Tiger Paw! Tiger Paw! Macho! Tenju! Macho! Tenju! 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 Lee wins! Round two, fight! Macho! Macho! Take on Tai! Macho! Tiger Paw! Tiger Paw! Tiger Paw! Tenju! Tiger Paw! Macho! Take on Tai! Tiger Paw! Tenju! Lee wins! Lee, round one, fight! Tenju! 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 Hiya! Tenju! Tenju! Hiya! Tenju! Tenju! 先行下士! 推空台! Tenju! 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 推空! 推空台! Tenju! Hiya! Tenju! Tenju! Ha! Ayya! Ha! Lee wins! Round two, fight! Tenju! 推空台! Tenju! Hiya! Tenju! Hiya! 先行下士! 推空台! Tenju! Hiya! 先行下士! Tenju! 推空台! 推空台! Tenju! Hiya! 推空台! Tenju! 推空台! Ayya! Lee wins! Lee! Round one, fight! Tenju! Tui-kun-tai! Tenju! Hiya! Tenju! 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 Hiya! Tenju! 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 Hiya! Tenju! Tenju! Ha! Tui-kun-tai! Tui-kun-tenju! Tui-kun-tai! Tenju! Tui-kun-tai! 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 Tenju! Hiya! Ayya! Ha! Lee wins! Round two, fight! Tenju! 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 Hiya! Tenju! Hiya! Tenju! Ha! Tenju! Hiya! Tui-kun-tai! Tenju! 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 Hiya! Tui-kun-tai! Tenju! Tui-kun-tai! Tenju! Tenju! Tui-kun-tai! Tui-kun-tai! Ayya! Lee wins! Final round, fight! Tui-kun-tai! Tui-kun-tai! Tenju! Tui-tenju! Tui-kun-tai! Tui-kun-tai! Tenju! Ha! Tui-kun-tai! Tenju! Hiya! Tui-kun-tai! Tui-kun-tai! Tenju! Tenju! Tui-kun-tai! Tenju! Ha! Tui-kun-tai! Tenju!
Round one, fight! Tenju! Tenju! Tai! Tenju! Tai! Tenju! Tenju! Tai! Tenju! Tenju! Lee wins! Round two, fight! Zenju! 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 Ayya! Lee wins! Final round! Fight! Zenju! Zenju! Twinkle-tai! Twinkle-tai! Zenju! Twinkle-twinkle-tai! Zenju! Ayya! Zenju! Zenju! Twinkle-tai! Twinkle-tai! Zenju! Hiya! Zenju! Hiya! Ayya! Lee wins! Lee! Round one! Fight! Lee wins! Round two, fight! Zenju! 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 Twinkle-tai! Zenju! Zenju! Twinkle-tai! Zenju! Hiya! Zenju! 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 Hiya! Twinkle-tai! Zenju! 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 Ayya! Ha! Lee wins! Final round, fight! Twinkle-tai! Zenju! Zenju! Hiya! Zenju! Hiya! Twinkle-tai! Zenju! Hiya! Zenju! Zenju! Hiya! Zenju! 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 Hiya! Zenju! Twinkle-tai! Zenju! Hiya! Ayya! Lee wins! Lee! Round one! Fight! Zenju! Hiya! Zenju! Zenju! Twinkle-tai! Twinkle-tai! Zenju! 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 Twinkle-tai! Zenju! Twinkle-tai! Zenju! Zenju! Hiya! Twinkle-tai! Zenju! Hiya!
Lee wins! Round 2, fight! Zenju! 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 Lee wins! Lee! Round 1, fight! Twinkle Zenju! Twinkle Zenju! Zenju! Lee wins! Round 2, fight! Zenju! Twinkle Tai! Zenju! Hiya! Zenju! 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 Twinkle Tai! Zenju! Zenju! Lee wins! Final round, fight! Zenju! Twinkle Tai! Zenju! Zenju! Twinkle Tai! Twinkle Tai! Twinkle Tai! Zenju! Zenju! Hiya! Twinkle Tai! Lee wins! Zazzy! Round 1, fight! Zenju! Hiya! Hellfire! Zenju! Ha! Lee wins! Perfect! Round 2, fight! Zenju! Twinkle Tai! Zenju! Zenju! Shoot! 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 小心下士! Lee wins! Sanshai! Round 1! Fight! Zenju! Tiga Po! Zenju! Hiya! Zenju! Hiya! Twinkle Tai! Lee! Round 1! Fight! Zenju! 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 Twinkle Tai! Zenju! Zenju! Hiya! Zenju! Twinkle Tai! Zenju! Hiya! Zenju! Zenju! Twinkle Tai! Twinkle Tai! Zenju! Zenju! Hiya! Zenju! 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 Aiya! Lee wins! Round 2, fight! Zenju! Zenju! Hiya! Zenju! Hiya! Zenju! Hiya! Zenju!
体。あいやふん。リー、ウィンズ。リー、ラウンド1、ファイト。ジェンジュ、いや、ジェンジュは。対抗体。ジェンジュ。Lee wins! Round 2, fight! Tricon Tai! Zenju! Iya! Zenju! Zenju! Iya! Xiaoxin Xiaoshi! Zenju! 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 Lee wins! Lee! Round 1! Fight! Zenju! Zenju! Tricon Tai! Zenju! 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 Tricon Tai! Zenju! Zenju! Lee wins! Round 2, fight! Zenju! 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 Tricon Tai! Zenju! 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 Iya! Zenju! Tricon Tai! Zenju! Tricon Tai! Zenju! Iya! Zenju! Zenju! Tricon Tai! Aiya! Ha! Lee wins! Final round! Fight! Zenju! Zenju! Tricon Tai! Zenju! Zenju! Iya! Zenju! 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 Iya! Tricon Tai! Tricon Tai! Tricon Tai! Zenju! Iya! Zenju! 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 Tricon Tai! Zenju! Zenju! Tricon Tai! Aiya! Lee wins! Lee! Round 1! Fight! Zenju! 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 Iya! Xiaoxin Xiaoshi! Zenju! Zenju! Iya! Tricon Tai! Zenju! Iya! Aiya! Ha! Lee wins! Round 2! Fight! Tricon Tai!
退空隊前置いや前進下士前置前置は前置いや前置前置前進下士Lee wins! Lee! Round one! Fight! Zenju! Hiya! Three Kung Tai! Zenju! Three Kung Tai! Zenju! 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 Hiya! Zenju! Zenju! Three Kung Tai!Lee wins! Round two, fight! Zenju! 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 Three Kung Tai! Zenju! Hiya! Zenju! Ha! Three Kung Tai! Three Kung Tai!Lee wins! Final round, fight! Zenju! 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 Hiya! Zenju! Zenju! Three Kung Tai! Zenju! Hiya! Zenju! Zenju! Hiya!Lee wins! Lee! Round one! Fight! Zenju! Zenju! Hiya! Three Kung Tai! Zenju! Three Kung Tai! Zenju! Hiya! Zenju! Hiya! Zenju!Zenju! Zenju! Three Kung Tai! Zenju! Zenju! Aiya! Ha! Lee wins! Round two! Fight! Zenju! Three Kung Tai! Zenju! Zenju!Zenju! Zenju! Hiya! Zenju! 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 Hiya! Zenju! Zenju! Hiya!Lee wins! Final round, fight! Zenju! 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 Ha! Three Kung Tai! Zenju! Zenju! Hiya! Zenju! Zenju! Three Kung Tai! Zenju! Hiya! Zenju! Zenju!Three Kung Tai! Three Kung Tai! Aiya!
Lee wins! Lee, round one, fight! Zenju! Take up time! Zenju! Zenju! Yeah! Zenju! Take up time! Zenju! Take up time! Lee wins! Round two, fight! Zenju! Yeah! Twinkle tie! Zenju! Zenju! Twinkle tie! Zenju! Yeah! Zenju! Twinkle tie! Zenju! Yeah! Lee wins! Final round, fight! Zenju! Twinkle tie! Zenju! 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 Zenju!